Bayan kau lain. Wa minha ada setengahnya, setengah daripadanya, setengah daripada ma adhamuhu, kata Imam Nawawi, setengah bagi hak aku nak hipung ni. Aku nak hipung kau ni. Hak bagi kita hak muharrar Imam Rafi'i, tapi aku nak hipung juga masuklah capur ni. Bayanu qaula ini menyatakan dua kaul. Yang ni dua perkataan bagi Imam Syafi'i. Nak royak al qaula ini gapo? Nak royak gak? Qaula ini makna kata Imam Syafi'i wal wajhai ini. Imam Syafi'i kata wajhai ini gapo? Wa tariqai ini. Atah pada qaula ini tu bayanu tariqai ini nak nyatak tariq gapo tariqai ini. Ini main nak goyak itu ya, belum ada nak masuk cara tu pening pula. Dia main goyak dulu. Wan nasi atas pada kau lain. Kau lain bayanun nasi menyatakan nah nah ime syafi'i. Kalau kena nah ime syafi'i. Wa maratibil khilaf. Tu. Maratibil atas pada al kau lain. Wa minha ma adhamuhu bayanu maratibil khilafi menyatakan pekak-pekak nah pekak-pekak khilaf tahu mana khilaf ni tu mai goya kuatan wa dhaban tu kuatan tu kuatan dalam ada sebut tu kuatan tamyi lima ratib maratibi tamyi mana pekak-pekak khilaf ni kuatan nasbah kuat wallafan nas nasbah dhaif dhaif Allah fil masaili khilaf tu pada masalah masalah tu kalau ada khilaf khilaf pada masalah masalah ada hak kuat ada hak tak kuat tu khilaf pada masalah masalah. Fi bayi atak takluk pada bayar menyata saat itu fi jami'il halati pada sekelia masalah masalah nah, saat ini sarah mari til masa ini kalau ini hak mati takluk pada filah pada sekelia halak kelakuan kelakuan yang ini masalah masalah bi khilafil muharrari wazalika bikilah ni bo tak ada masuk khobar bagi tak ada masuk wazalika dan bermula di mereka itu ma adhamuhu bagi hak aku nak ipam ni ka inum adola iyo atau mutalabbisun bersepakai lah iyo bikilah fil muharrari dengan menyalahi kitab muharrar muharrar tak suka lah tak suka lah kitab muharrar lepas tu fataratan maka satu ketika rata-rotan dia panggil tafriq khilaf. Tafriq pada khilaf fil muharrar. Lagu mana makna khilaf? Rata-rotan maka pada satu tika yubayyinu menyata la ia muharrar nahwa asah fil qaulaini. Akan seumpama asah fil qaulaini yang nyata ya. Makna kapo asah fil qaulain wa azharil wajhaini atas pada asah fil qaulaini. Yang nyata mai royak. Royak kata hak yang terlebih nyata dua jalan ni gapo. Wa taratan atah pada taratan dan satu ketika la yubayyinu tiada menyata la iyo muharrar nah wal as-sahi suupama as-sahi wal azhari tak ada royak. Tapi Imam Nawawi kata aku royak. Aku royak. Hak iyo tak ada royak. Kok royak kok tak royak. Tapi Imam Nawawi mai royak. Ya tu ya ni. Wahai su maka sekiro aku lu berkata aku Imam Nawawi kata maka sekiro berkata aku fil azhari awil masyhuri kalau aku kata lagu tu kok malu-malu cara bak apa cara bak bismaya apa al azhar al masyhur lagi wa minal qaulaini manal fal khilafu minal kaulai. Mina ni ming ni dia panggil tak lup ayat mazuh jadi khobar tak ada mazuh lah. Tak lup mazuh jadi khobar tak ada mazuh. Takdirnya fal khilafu maka mula khilaf tu.
kainun adola yo minal kaulaini awil akwali atau perkataan-perkataan li syafi'i radhiyallahu anhu. Ada. Gimana awi kata kalau yo mari azhar mari lek lake. Masyhu dah yo mari mari cara bab koko ni kaum azhar masyhu. Ha, maka kilah tu dua kaum. Ha, dua kaum tu mukobi azhar, azhar. Ha, kubi masyhu. Ha, lah. Ha, dua kaum tu bagi Imam Syafi'i tu dua kaum. Ada kaum jadi, ada kaum koting. Ha, ya tu tu. Ha, nak royak dulu. Ha, fa in qawiyal khilafu, maka jika kuat oleh khilaf. Kuat ni. Khilaf. Tak nak pergi khilaf ni ayil mukhalifu. Jika kuat oleh mukhalif yang menyalahi. Liku wati madrakihi. Ha, tu kerana kuat dalil-dalilnya, dalil bagi khilaf. Akul tu berkata aku Imam Nawawi al Azharu. Nah, yo hak ari Azhar. Kalau khilaf tu kuat. Nah, tapi hak yang Azhar ni hak ni. Azhar hak yang nyata. Nah, khilaf pak ulama ni kata pun ni ulama ni kata ni. Tapi hak ari al Azhar hak yang zahir ni hak ni. Al Mushiru Azhar ni yang beritahu bi zuhuri muqabilihi. Dengan nyata mukabinyo mukabi bagi kilah nyata ha, nyata juga ni zuhir juga wa illa dan jika tiada ha tu wa illa wa illam yakwil kilah ha, ni kawiyya yakwa yakwa ha, kawiyya yakwa ia takde wa illam yakwal kilahu. Ha, dan jika tiada kuat oleh khilaf bal masyhuru mana fakultu al masyhuru ani ni supo hak dak fair kultul azharu ani bal masyhuru fakultul masyhuru fakultu kata dak aku menawi al masyhur al musyiru sifat al masyhur yang memberitahu bi gharabati muqabilihi dengan pelik muqabilnya gulawenya lawai bagi masyhur. Ah. Ha, tu maknanya jika tak nyata, mana jika tak kuat oleh filah, Imam Nawawi mari al masyhuru. Ah, ha, mari begitu jelah. Ha. Kerana apa boleh? Jika tak kuat filah, lidak fi madrakihi. Kerana dhaif dalilnya dalil masyhur. Kerana dhaif. Ah, ha, dhaif dalilnya dalil masyhur. Dhaif. Ha, habis yang hari masyhur kalau khilaf tak kuat ayo hari masyhur gitu ya kalau khilaf tu kuat ulama adalah sayang dalil yang apa ya mari al azhar ha wahaisu ha wahaisu wahaisu aqulu dan sekira berkata aku Imam Nawawi al ashahu kalau dia kata al ashahu awis sahihu ha dan sekira aku berkata atau wahai su akulu dan date mano kalau tu ya Rabbi date mano berkata aku kalau lorak aku kata date mano berkata aku tepat mano berkata aku al asahu awis sahihu ha faminal wajhaini mana fal khilafu maka ulah khilaf tu ka inum minal wajhaini daripada dua jalan awil aujuhi atau bibat apa jalan lil ashabi ai ashabi syafi'i kalau hok mari ashahu dengan sahih dia panggil hilah banyak dalil tu bagi ashab syafi'i tu yastakhriju yastakhrijunaha ashab mana yang mengeluar mereka itu ashab ha akan dia akan wajhaini awil waj awil aujuhi itu min kalami syafi'i daripada cakap fi syafi'i radiyallahu anhu. Ambil pada cakap perkata Imam Syafi'i ini tu. Kalau mari ashahu hilah dua jalan bagi ashab. Ah ni kata anak murid Syafi'i ini. Oh ni kata lagu ni, oh ni kata lagu ni kalau mari ashahu as-sahih. Ashahu al-sahih. Hilah tu. Ha, fa in qawiyal khilafu. Ha. Maka jika kuat oleh hilah. Hilah kuat ni. Ashab Syafi'i ini
kuat yakilah anu kana ki kuat ni dalil kuat ada dalil hak kuat kuntu berkata aku imenawi kata al asahu ha dia kata al asah wa illa wa illam yakwal khilafu dan jika tiada kuat boleh khilaf fas sahihu mana fakultu maka kata aku as sahihu ha kalau khilaf tu tak ada kuat mana dia kata sahih kalau khilaf tu kuat al asahu hak tu pe asah apa molek ni ha ni ha tu walam yu'abbir dan tiada mengibarat tiada bercakap lah iyo An-Nawawi Minawi ni bizalika ha tu bizalika bil asah was sahih dia tak kata asah sahih walam yu'abbir dan tiada mengibarat ha tiada bercakap lah iyo Imam Nawawi bizalika bil asah was sahih fil aqwali pada kata F kata eh yakni aqwali syafi'i kata eh Imam Syafi'i anu tak kata hak Imam Syafi'i dia kata hak ashab anak murid Syafi'i ya kerana kata adduban kerana berada ma'al Imam Syafi'i serta Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berada dengan Imam Syafi'i ya anda tak apa tak juru kata Imam Syafi'i diri filah dak anak murid dia filah ha kalau royak tu Imam Syafi'i nampak dak padahal di Imam Syafi'i sendiri kau kodin kau jadi filah kama qala seperti berkata ia Imam Nawawi sepatulah ha tu ha ia berada ai panggil nampak lah atas Imam Nawawi kata al asahu aw sahih ha fa min al wajhaini awil awjuhi ha filah ha tu kalau ayat tu tu tapi dia tak ibarat tak cakap pada kata eh Imam Syafi'i do dia kata hak ashab Syafi'i dalam berada fa inna sahiha maka bahasa sahih ni ha, minhu minat takbir daripada kecek tu pada ibarat minhu minat takbiri dalil ada minhu minat takbir mushirun beritahwi bi pasa di muqabilihi dengan dengan rusak mukabil gulawenyo lawe bagi sahih ha, mushirun ai min haisul labzi daripada sekiwa lapa ya ha, sekiwa lapa dia panggil illa malaika anna muqabilahu fasidun ha, malaika bahasa mukabil pak sahih tu fasid min haisul hukmi daripada sekiwa hukum lima marra min jawazil amali daripada harus beramal ha, tu. Kita nak buat amal untuk diri boleh ha, nak buat amal untuk diri boleh ha, tapi lagi hukum tak boleh ha, dia kata atas ni harus taklik dengan tinggal lagi imah apa selama tak ada little fit ha, tu atas ni ini tengok maknanya mushirun bifasa di muqabilihi kalau you kata sahih tak leh akal lah gulawin ha, tak leh sahih nak pakai ni waktu itulah usok lah wahai su aku lu dan sekiranya berkata aku Nawawi kata al mazhabu ha, yang awi mazhab pula mazhab jalan ni ha faminat tariqaini manapal khilafu maka mula khilaf kainun adolat ya minat tariqaini daripada dua jalan awit turuki atau beberapa jalan ha, kalau mak ayah mazhab ya khilaf dua jalan jalan ni jalan ni atau beberapa jalan kalau mazhab ha, wahia iaitu at-tariqai awit-turuk wahia at-tariqai at-turuk awit-turuk ikhtilaful ashab menyalahi bersalah ashab yani ashab syafi'i fi hikayatul mazhabi pada menceritakan mazhab mazhab Imam Syafi'i ha, pada mencerita mazhab Imam Syafi'i jadi dua jalan ni jalan ni royak pun ni jalan ni royak pun habis Imam Nawawi kata kalau hak mari mazhab dua jalan pecah ha yakni ashab Syafi'i tu hikayat cerita jalan ni hak Imam Syafi'i mana misalkan ayah kia ba'duhum seti bahawa menghikayat oleh setengah mereka itu ha, setengah ashab fil mas'alati pada masalah ha, hikayat maf'u
kaulaini akar ruwa kau. Ah, yogaya akar ruwa kau. Kaulaini ruwa kau. Ah. Batu au wajhaini atau dua dua dalle. Ah, dua dalle. Ah. Ah, hikaya tulis tengah tu liman bagi mereka takut dama. Bagi mereka, bagi ulama hak telah pahami dah, hak dulu-dulu, ulama dulu. Nah, ikayak. Nah, nak ikayak ni jazir dengan sabit dua kau. Bik Dali kata, ka ayah kia, ayah zima. Bahawa jazir bisubu til kau lah ini dengan sabit dua kau masalah. Nah, tu sabit. Waya kutu ubak duho, waya kutu abak duho, ayah zima. Dia kata, ya zima bisubu ti ahli himah. Dengan sabit salah satu pada keluar. Nah, dia kata lagu tu. Nah, kalau ki mehikaya, makna menjazam memutuh. Dia panggil menjazam. Memutuh juga lah. Tengah tu pada masa Allah, dua kau. Atau dua dal. Bagi ulama hak dulu. Waya kata ubat duhum. Dan memutuh oleh setengah mereka itu ashab. Bi ahadihimah. Dengan salah satu daripada keduanya. Dua bagi. Toriko ini awit turuki. Atau ahadihma ahadi kaula ini di sini. Ahadihma ahadi kaula ini au wajah ini. Mutuk dengan salah satu pok dua tu. Tengah atau kaula ini tengah tu wajah ini. Kaya. Sumarrajihu kama dihak ya rajih ya kuat allazi abbara yang telah bercakap la ya Nawawi anhu. Ha tu. Anil lazi tu bil mazhabi dengan mazhab kok yo rojeh kuat imma tariqul qat'i emu jalan mutu ha tu emu hak jalan mutu ha tu ar rajihu mutada tariqu qoba ha kama dia ha hak yang kuat yang bercakap Imam Nawawi daripada allazi tu rojeh tu bil mazhab imma tariqul qat'i emu jalan memutu awil muwafiku atau muwafakak laha li tariqil qat'i min tariqil khilaf daripada jalan khilaf awil mukhalifu atau pada tariqil qat'i atau emo atau menyalahi laha li tariqil qat'i ha tu ada menyalahi juga ha yang kuat mutu jalan putus atau muwafakak daripada jalan hak khilaf kalau khilaf tu pakak. Ha. Ha tengok kalau tak payah tu mari undur kelik semula. Eh, kalau tak payah ni seperti asyik cara ni. Ha tengok kelik semula hak yo royak ni. Ha. Kama saya zharu seperti seperti barang yang zahir dan nyata lak yo ma fil masaili pada masalah masalah. Ha seperti barang hak nyata lah. Kita tengok ah masalah masalah tu. Yo mari. Ha, wa ma qila dan barang hak dikatakan min anna muradahu bayi pada ma daripada boso kandoknya kandok Imam Nawawi tu al awwalu ha tu kandok kil awwalu ha turuk dengan qat'u tu ha atau al awwal ha ada wa ma qila dan barang hak dikatakan ai anil asnam asnaw apa tu ha, daripada asnawi kama zakarahu ba'du wal murad bil awal tariqul qat'i ha dikandak ki awal tu tariqul qat'i ha tu dan bari hak dikatakan gapo ma bae min anna muradahu daripada bahasa kandak ki nyo Nawawi al awwalu awwalu tariqul qat'i ha tu awwalu wa annahu attahbada anna muradahu wa ma qila dan barang dikatakan min annahu daripada bahasanya murak tu murak Imam Nawawi tu al aghlabu hak tu bewalik tu mamnuun qobama mamnuun ditegah akan dia mamnu ditegah tu ha tu ditegah ha tak boleh pakar tu dia katanya kalau di atamu jalan putus untuk kembali ha di kanak ki musanna al awal ghaliban wa waqaulun wahidun wa illa fa huma qaulani wal wau bi mana au
Bagaimana au? Wa dengan mana au au annahu al aglabu ya pe wali mamnuun ditegok. Ha ni kata bari hak dikata bahasa kehendak ki imenawi tu tamu. Mana? Tariqul qat'i. Ha tariqul qat'i jalan putus. Jalan putus kok ya raja. Hak tu ditegokkan. Ha dia tengok kalau pe wahai su aqulu annasa. Wallah alam. Lagi tengok apel-apel. Maka tak maka bata oleh hak tua daripadanya hak mu'atak fil azhari fil qauli azhari pada kaum azhar. Eh ini wah tu hak kita ngaji saat ni tu gapo azhar ha belum diukur ya arif. Ha ini dua ayat takrif lah kalau ku kata lagu ni guni. Patu nanti tengok kok dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ta'ala wa ta'ala. Wassalamu ala mursalin alhamdulillah. Bahaya bahaya. Ha, lama eh belum main sok buat apa. Ha, kapo. Kita ni ya azhar, as-sahha, ali betul. Ha. Ambil dulu ayat itu dulu lah. Kalau buat umur plan dulu dah ada. Tak buat.